Jabatan Pendaftaran Negara JPN bercadang mengenakan denda terhadap orang ramai yang gagal menuntut MyCard yang siap diproses dalam tempoh ditetapkan. Dan denda itu bagi memastikan pemohon tidak lambat menuntut MyCard mereka sehingga ada yang menggunakan dokumen pengenalan sementara walaupun sudah tamat tempoh. Ketua Pengarah JPN Datuk Muhammad Yazid Ramli berkata, jika diluluskan, denda RM10 mungkin dikenakan. Pemohon yang gagal menuntut MyCard yang sudah siap wajar didenda kerana disifatkan gagal mempunyai pengenalan diri yang sah dan menyukarkan pelbagai urusan. JPN juga bercadang memendekkan tempoh sah guna dokumen MyCard sementara kepada kurang 30 hari berbanding 3 bulan sebelum ini. Ia bagi melicinkan pelbagai urusan rakyat. Bagaimanapun, kedua-dua cadangan itu masih di peringkat perbincangan. Datuk Mat Yazid ditemui media selepas melancarkan projek hub percetakan teragih MyCard DPP JPN Pulau Pinang di Georgetown. Projek hub DPP itu memberikan penjimatan kos kepada pembangunan sistem, tenaga kerja dan perkhidmatan pos laju kepada JPN Pulau Pinang.